A. Ant. A. Apple. B. Bear. B. Banana. C. Car. C. Cat. D. Doll. D. Drum. E. Elephant. E. Earth. F. Frog. F. Fan. G. Girl. G. Grape. H. Hat. H. House. I. Iron. I. Ice cream. J. Juice. J. Jacket. K. Knife. K. Key. L. Lock. L. Lemon. M. Mango. M. Monkey. M. Mouse. N. Noodle. O. Orange. O. Owl. P. Pear. P. Panda. Q. Quilt. Q. Queen. R. Rabbit. R. Rocket. S. Star. S. Snake. T. Tomato. T. Tiger. U. Underpants. U. Umbrella. V. Vase. V. Vegetable. W. Watch. W. Window. X. Xylophone. X. Xmas. Y. Yarn. Y. Yogurt. Z. Zebra. Z. Zipper.